Nampak, eh? nampak tak? Nampak. Jadi, Ha, nampak. Nampak, eh? Nampak, nampak. Okay. So seperti yang dimaklumkan tadi, so hari ini adalah sesi untuk pemakanan. Jadi saya rasa hari tu masa briefing tu saya dah bagi secara ringkas ataupun secara asasnya lah. Eh, So hari ni dia lebih kalau sesiapa nak lebih kepada lebih bertanya lah eh. Tanya kalau ada apa-apa nak tanya boleh stop saya untuk apa-apa tanya lah eh. Okay saya Trinodiana Mahmud, pegawai sains pemakanan ataupun nutritionist di bahagian pemakanan KKM eh. Okay. Jadi biasalah ni orang nak makan tapi nak slim. Saya rasa ni impian semua orang lah. Terutamanya wanita. Suka makan kan? Tapi nak kurus. Eh. Okay. okay. Jadinya uh. ha, inilah uh, saya saya dah share itu tapi saya nak sharekan lagi sekali sebab saya nak uh, sebab benda apabila tuan-tuan dan puan-puan dalam penurunan berat badan sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan perlu cari satu uh, apa uh, satu yang trigger ataupun pemangkin tuan-tuan dan puan-puan untuk terus kekalkan disiplin tuan-tuan untuk kurus. Eh, sepanjang tempoh saya mengendalikan program pengurusan berat badan, kebiasaannya bagi pada mereka yang berjaya adalah dia memang betul-betul a -betul, uh, determin ataupun nekat eh, eh tekad tekad gigih eh dia betul-betul fokus Eh untuk dia menurunkan berat badan dan dia mesti ada ada big factor why dia nak turunkan berat badan. So biasanya orang memang first dia sakit, antara dia sakit ataupun dia nak menjaga yang tersayang. Kalau dia kalau dia ada sakit, dia apa? Dia ada orang yang dia perlu jaga, siapa nak jaga anak dia kalau dia terjadi apa-apa pada diri dia. Biasanya saya dengar itulah. So saya harap tuan-tuan dan puan-puan ada big factor tu apa yang tuan-tuan dan puan-puan bo boleh untuk uh, drive untuk terus kekal berdisiplin. Sebab eh rakyat Malaysia kalau kita tengok separuh rakyat Malaysia adalah berlebihan berat badan dan obes dan orang tak rasa berlebihan berat badan dan obes tu adalah boleh yang membawa kepada penyakit eh. Okey, even kalau dah ada penyakit pun tuan-tuan maksudnya orang yang di, kita orang di Malaysia mentaliti sikap di Malaysia walaupun dah sakit eh walaupun dah sakit ubat masih free bayar seringgit sahaja ha, uh, eh so saya rasa uh, rakyat Malaysia lebih kepada take for granted sebab kita kesihatan masih subsidi bila di overseas ataupun di luar negara apa-apa semua perlu berbayar. Tuan-tuan dan -tuan, puan kena ada insurans untuk pergi mendapatkan rawatan. So kat Malaysia masih free. Ha uh, eh ni baru-baru ni kita a uh, rasanya ada skim baru eh. Maksudnya sakit kalau macam sakit pening-pening biasa, sesama kecil berik ke boleh dapatkan rawatan free sekarang eh di GP. Saya rasa ada skim yang baru. So dia ada oh, program Ha, ah, yeah. So dia ada pro and con lah bagi saya. Ha, so bila macam tu, bila kita rawatan tu dia dia free, kita akan take for granted. Tak apalah, sakit pergilah tak bayar pun. Ha, eh. So bila tak bayar, kita, bila kita tak ada duit tu baru kita rasalah macam mana. Ha, eh. okay. So kalau tengok balik sebenarnya memang di Malaysia sebenarnya corak pemakanan lah. faktor utama. So corak pemakanan tu juga sebenarnya uh, disebabkan beberapa faktor. Yang pertama memang memang kita terlebih makan lah. Eh. Memang Alhamdulillah ada yang kategori yang mewah. Mudah untuk mendapatkan sumber makanan. Yang kedua adalah bagi disebabkan uh, taraf ekonomi eh, apa hmm, disebabkan uh, situasi ekonomi kita sekarang menyebabkan uh, taraf uh, pemakanan ataupun kualiti pengambilan makanan itu berkurang maksud saya orang akan makan hanya untuk kenyang dan tidak mengutamakan nutrien yang diperlukan oleh badan uh, eh okey so itulah pro and con sekarang dengan situasi sekarang jadi kalau kita tengok kat sini Uh, eh penemuan ke, ke rakyat Malaysia tak makan sayur dan buah. Antaranya nanti antar, uh, antara sebab yang diorang orang tak makan sebab sayur dan buah ma, mahal. Tapi sebenarnya kalau tuan-tuan dan puan-puan betul-betul tu macam saya kata tadilah bila kita ada big fact macam big why kita ada faktor yang betul-betul kenapa kita perlukan kita akan cuba ha huh, memenuhi Uh, kriteria itu yang untuk membantu kita menurunkan berat badan ada pelbagai syarat sebenarnya buah sebenarnya kalau tuan-tuan pergi pasar malam eh yang ada yang maksudnya dalam yang dalam pinggan-pinggan tu masih affordable saya rasa masih janganlah pergi Jaya Grocer ke pergi beli yang delivery eh potong buah beli buah potong maksudnya cuba bawa bekal dan sayur-sayuran sebenarnya pun boleh mula di tak tanam. Eh, okey. Ha, kalau kata tinggal kat apartment pun masih boleh. Cuba cari bahasa. Okey. So tengok balik pengambilan gula. Inilah sebenarnya salah satu juga kenapa rakyat Malaysia pengambilan gula yang tinggi. Pagi-pagi dah ngetih. Eh? Ya, ataupun masa pagi-pagi sarapan tu dah minum air manis. Kemudian pukul 10 pagi ngetih. Lepas tu petang kopi, Malam tak tahu lah nak mengata apa kan. hipster. Kepi hipster. Kepi hipster yang baru minuman yang sebegitu. Ha, daripada minuman yang dibancuh sendiri tu biasanya macam kalau 3 in 1, paket 3 in 1 tu kan. Satu Ayat paket tu pun hampir gula tu lebih kurang lah. Tiga sudu teh gula. Eh? Saya akan cerita yang lebih lanjut lah. Okay. So itu dapatan lah. Bagus-bagus tak? Eh video. Okey. Saya nak Dia tak gerak. Gerak tak dekat sana? Saya rasa kalau ada siapa yang tak, buka tak gerak. Oh, oh, gerak tak, oh, tak gerak. Tak gerak kan? Tak gerak. Tak, tak, tak gerak. Gerak Gerak puan. Hmm, kalau siapa yang buka video, saya rasa boleh off video tak? Sebab kadang-kadang dia sebab line. Tak apa, kita off je video. Nanti nak ambil gambar, dia boleh buka balik. Sekejap, ya. Eh. Hmm. Dia kalau dia tak geraklah. Noh hen. Oh. Ah, gerak, pun. tak gerak. Okey, ah gerak. Okay. Nampak dah. Okey, okey dah gerak dah. Ah, okay, Ah okey. So berbalik pada tadi saya kata itulah ketidakseimbangan tenaga. Sebenarnya kita terlebih. Maksudnya tenaga yang kita dapat kita tidak a uh, gunakan ah uh, sebagai aktiviti uh, sebagai sumber tenaga Aa, dan kita asyik tambah je semua tenaga. semua ha, tenaga yang ada tu kita simpan. Lama-lama dia jadi le, lemak. Okay? Dan untuk tuan-tuan dan -tuan, kena ingat. Tuan-tuan dan perempuan simpan lemak tuan-tuan dan perempuan daripada umur berapa. Jadi dia memang tiada jalan ringkas. Dia tak ada satu hari je boleh turun berapa kilo. Ha, eh? okay? Tiada jalan ringkas. Memang saya katakan untuk menurunkan berat badan ni memang adalah satu perjalanan yang sangat mencabar. Ha, eh, dan, cabaran tu datang dari dalam diri kita sendiri. Kemudian daripada faktor luar. Faktor luar tu kawan-kawan, makan, keluarga, stres. Ha, semua tu eh. Ha, so jadinya memang saya kata awal-awal. Kalau Tuan Tuan Rahman nak turunkan berat badan memang kena kuatkan mental dan fizikal. Ha, eh, okay. Memang kena padu dia punya kegigihan tu. Okay, kemudian Uh, jadi makan tu memang nak tak nak untuk turunkan berat badan tuan-tuan memang kena kurangkan makan. <gaduh> Dari segi biasa, seperti biasa. Makan tu bukan saya kata kurang yang betul-betul sampai berlapar, tidak. Makan ikut keperluan sahaja. Sebenarnya selama ni kita adalah makan terlebih makan. Memang makan tak mengikut keperluan pun. Maksudnya memang terlebih-lebih pun sebenarnya. Okey. So sebab tu dia akan menjadi lemak. Jadi kita nak kita nak dapatkan ni keseimbangan tenaga. So dia complete lah. So kita lepas ni jaga makan lepas tu uh, ada senaman atau aktiviti fizikal. Jadi macam mana nak ukur senaman tu saya dah dah dah, dah maklumkan. Dan saya tunjuk je balik lah. So kita kira BMI. Jadi BMI ni memang untuk untuk orang biasa lah. Eh? Untuk orang yang normal. Ah, uh, tapi kalau untuk atlet, untuk orang yang bina badan, kita tak guna pakai BMI ni eh. Sebab apa? Ha, ini salah satu lagi contoh kalau kita nak uh, apa kaedah untuk ukurkan uh, ukur obesiti lah. Ha, eh? Okay? So dah check tak masing-masing? Berapa inci masing-masing? Ha, eh, Boleh tak dapat? 3, 6, 24. Okay? So uh, ini dia. Itu maksud saya. So bila tuan-tuan dan puan-puan turunkan berat badan, tuan-tuan kena maklum eh badan tuan-tuan dan puan-puan dia terdiri dari jisim eh jisim ataupun berat badan tuan-tuan dan -tuan, puan kg tu datang daripada mana okey kg tu datang daripada rangka tuan-tuan dan -tuan, puan-puan okey rangka lepas tu otot lepas tu lemak lepas tu cecair dalam badan lah maksudnya darah lah. apalah apa-apa cecair lah liquid dalam dalam badan lah eh okey organ dalaman tuan-tuan dan -tuan, puan, puan tu semua ada jisim Okey. So bila kita nak turunkan berat badan, tuan-tuan kena ingat KG tu turun daripada mana? Maksudnya sebenarnya kita nak turunkan berat badan tu sebenarnya bukan sekadar KG. Kita turunkan berat badan adalah kita perlu buang lemak tu sebenarnya. Okey, cuma saya nak maklumkan. Kat sini sebenarnya kita memang tak boleh buang bilangan lemak dalam badan tu. Memang sukar, sukar sangat. Boleh tapi dia ambil masa yang sangat lama dan sangat kena konsisten. Ha, okay. So apa yang berlaku sebenarnya bila kita uh, cuba dalam menurunkan berat badan, kita membuang uh, kg lemak tu adalah dengan kita mengurangkan saiz lemak itu sebenarnya. Saiz sel lemak. Ha, eh? Bila bila kita bila kita bertambah berat badan maksudnya kita bertambah maksudnya kita punya berat bertambah bertambah bertambah, bertambah Sebenarnya yang pertama adalah saiz sel lemak itu. Ha, so sekarang kita nak kurangkan saiz sel lemak tu. Okey. Bilangan hanya bertambah semasa kita kecil sebelum kita balik. Ha, so budak-budak sebenarnya bilangan saiz bertambah. Sebab tu kita kena jaga kalau sesiapa yang ada di sini ada yang memang ibu-ibu, bapa-bapa, kena jaga ya anak-anak dan tuan-tuan puan-puan eh? maksudnya kakak anak bawah umur 5 tahun tu memang kita kena jaga maksud kita kena bagi makanan dia berkualiti supaya dia tidak bantut dan supaya pertumbuhan dia mengikut carta ha, eh maksud dia kena tinggi ikut umur dia so kalau tinggi dia tak ikut umur dia akan rendah so once dia hit puberty dia memang rendah lepas tu dia lepas tu sel bilangan sel lemak dia sangat banyak so dia akan melebar. So maksudnya semakin banyak sel lemak, maksudnya dia once they hit PVT dia akan sel lemak tu akan bertambah, dia melebar, melebar, melebar. So sesiapa yang bantut, sesiapa yang rendah lebih mudah dia untuk aa, mendapat masalah Obesity So faham eh? Ha tu formula dia lah. So tuan-tuan maksudnya siapa yang pernah jadi ibu, ibu atau bapa kena monitor. Eh, apa uh, kesi taraf tuan, taraf status pemakanan anak-anak juga eh okey so jadinya berbalik kepada ni tadi so sekarang ni tuan-tuan dan puan kena turunkan lemak badan tuan-tuan dan puan okey so lemak ni ada dua tempat eh dia ada tiga sebenarnya secara lemennya eh saya ceritakan lemak yang pertama dia ada dalam darah so dar dalam darah tu memang tak boleh nak buat apa tuan-tuan lah. dan puan kena uh, pergi maksudnya kena buat uh, apa uh, check up darah lah eh. Uh, so check up kolesterol semua tu lah. Okay. So yang kedua tuan-tuan muam boleh check dengan sesiapa yang ada alat Uh, buat apa uh, analisis komposisi tubuh badan uh, kat sini tuan-tuan boleh tengoklah tengok kan? lah. lemak visceral ke lemak sub, apa lemak subcutaneous okey so lemak visceral ni adalah Siapa yang tak tak ni boleh semak eh? Boleh off kan mic? Okay. Uh, so kat sini, uh, apa nama? Uh, kalau tengok kat sini eh, dia ada dua gambar ni eh. Sebelah ni yang 120 LBS, sebelah ni 250 LBS. Okay. Tuan-tuan nampak tak yang di sekeliling uh, rangka lah eh. Di sekeliling rangka tuan-tuan nampak kan yang kuning-kuning-kuning tu -kuning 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 kan. Uh, itu adalah subcutaneous fat. Eh, Ah, ha, so ini yang lemak yang tuan-tuan rasa i selulit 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 tu. Yang lemak bergesel bergesel kat peha tu kan. Ha itulah dia. Ha inilah subcutaneous fat. Okey. So visceral fat adalah lemak visceral eh. Lemak visceral adalah yang mengeliling organ. Tuan-tuan nampak tak eh? yang kuning-kuning yang dekat dalam perut ni ha. Ha yang dekat jantung, yang dekat hati, yang dekat usus ni ha. Ha yang tengah-tengah ni ha. Eh, ha, itu adalah visceral fat area. Okay. So visceral fat area ni penentu tuan-tuan dan puan-puan. Kalau semakin tinggi visceral fat area tuan-tuan dan puan-puan ni. Uh, sebenarnya dia adalah satu salah satu indikator yang tuan-tuan boleh mendapat masalah NCD. Yang mostly adalah kencing manis lah. eh, antara salah satu. Dan mereka berdisease. Eh, penyakit tidak berjangkit yang disebabkan pemakanan. eh, boleh disebabkan tu kencing manis lah. So sangat tu salah satu indikator. So siapa yang berdekatan ada mesin tu boleh cek lah. Dan nah, kita kalau siapa yang berdekatan Dekat Putrajaya, kita bagi makanan kita ada kan. Eh? Secara percuma sahaja. Kalau nama pergi kat mana-mana uh, fitness center, kita kena bayar. Ya, kita percuma je kita bagi. Okay. So kat sini, ha, so kena faham. So sekarang ni kita nak kurang yang yang, yang kuning, kuning, kuning ni. KG yang dari datangnya daripada kuning-kuning-kuning ni. Cara dia macam mana memang dengan pemakanan. Memang dengan cara pemakanan. Sebab kita nak kurangkan makan supaya badan kita gunakan lemak-lemak ni sebagai sumber tenaga. Ha, itu sebenarnya. Ha, okay? Tapi bukanlah dengan cara berlapar. So caranya saya ajar ni lah. Okay? Okay, yang ni eh. Okay, so nampak ni. 2 kg lemak bersama dengan 2 kg otot. So nampak tak kat situ? Eh? So kalau nampak lemak dah kalau kalau, kalau tuan-tuan buat ada lemak, ada otot lepas tu kalau ada lemak lagi sebab tu kita nampak lebih ber, besar. So sekarang kita nak cut fat ni tapi kita kena maintainkan otot ni sebenarnya. Ha uh, okey memang kita kena maintainkan otot ni. Otot ni yang membantu kita punya tahap metabolisme badan. So kita kena uh, tingkatkan metabolisme kita dengan meningkatkan mah muscle ataupun oh, otot. So kalau kita otot banyak tu yang kita panggil lean eh. Okey. Okey. So tuan-tuan tengok ni ah, ha, lemak ni 2 kg ni yang tuan-tuan puan -tuan ternak daripada berapa? So nak buang tu bukanlah dengan sekelip mata. Tak ada ya sapu-sapu makan-makan yang boleh burn benda tu. Tak ada. Benda tu tak ada. Tak ada istilah yang macam tu. <laughs> Jadi jangan tertipu dengan segala marketing-marketing tersebut. Tak ada benda yang makan boleh cairkan lemak. Kalau ada macam tu memang tak ada pun kita ada hospital hospital memang untuk yang apa benda-benda uh, macam tu ke kan. Kalau macam tu memang tak adalah kita saya pun tutup kedai lah tak adalah ni. Eh okey. So maksudnya tak ada tak ada tak ada produk yang boleh membuang lemak dalam sekelip mata. Okey. So cara dia adalah memang kita kena burn the fat. Okey. Kita kena bakar lemak tu, kita kena gunakanlah dia. Okey. So macam mana? Yang saya saya itu pun saya dah saya dah terangkan tapi saya takut mungkin ada yang tak hadir juga lah eh saya ulang lagi sekali. So jadinya dekat sini macam mana kita nak kita nak nak uh, kaedah yang kita nak mengurangkan macam saya kata kita nak kurangkan makanan tapi sebenarnya kita kena makan. Ha eh. Okay? So secara bijaknya adalah uh, kita kurangkan dengan 500 kalori. Okey, macam mana kita nak kurangkan 500 kalori tu dan kenapa 500 kalori? Okey. Uh, secara yang setakat ni sebenarnya kita tak ada, kita tak ada lagi uh, satu ah uh, kajian ataupun indikator uh, yang mana sebenarnya turun berat badan berapa banyak ni? Uh, selamat. Ha uh, eh kita belum ada lagi sebenarnya. Tapi kalau setakat ni praktisnya adalah yang selamat ya 500 gram ke 1kg seminggu. So macam mana kita nak capai berat turun berat dari 500 ke 1 kg seminggu? Okey nak diingatkan macam saya kata tadi kan badan kita terdiri daripada pelbagai komposisi. Salah satunya paling banyak adalah uh, air. Eh. So sebenarnya kalau tuan-tuan puan puasa satu hari, memang tuan-tuan puan dapat dah memang kalau timbang memang nampak kat situ turun sekilo dah. Ha, so itu yang saya kata sebenarnya kita bukan ukur dengan K kg. Sebenarnya, kalau katakan kita tak ada yang mesin anesis uh, uh, komposisi tubuh badan tu, tuan-tuan buat apa yang tuan-tuan boleh buat, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pakai uh, tali ukur. Sebab tu tadi kita ada bagi tadi, uh, apa nama tu? Uh, waist circumference tu kan? Uh, eh? Ukur lilit pinggang. So, itu salah satu cara. Sebab ada orang, dia akan timbang. Berat dia tak turun-turun. Tetapi dia rasa, eh kenapa aku pakai baju ni dah kecil? Ha, itu memang ada boleh berlaku. Sebab apa? Dia burn the fat tapi dia gain the muscle. Ha, eh? maksudnya dia burn lemak dia, dia bakar lemak dia, tapi sebab tuan-tuan melakukan senaman, senaman boleh uh, apa nama tu me membentuk uh, otot. Ha, uh, so maksudnya dia timbal balik. Berat tu dia turun, uh, berat lemak hilang tapi uh otot yang pertama sebab saya kata tadi GCM uh, otot pun ada GCM. So jangan sedih kalau KG tidak turun tapi kalau ukur lilit berkurang. Maknanya okay, daripada daripada uh, XL apa boleh pakai L. Itu sangat sebenarnya itu salah satu sangat sangat yang merangsangkanlah sebenarnya juga eh. Okey. So jadinya so 500 gram Ha uh, eh. So kenapa 500 gram bersamaan dengan 3858 ah kalori. Ha, ah, cuma saya nak tanya. Tahu tak apa maksud kalori? Apa itu kalori? Saya, saya akan banyak cerita pasal kalori, kalori, kalori. Boleh seorang bagi tahu apa itu kalori? Ni nak kena faham. Dia bila dah faham asas sebenarnya tuan-tuan apa senang je nanti nak praktis. Ada sesiapa tahu tak kalori apa? Jumlah pemakanan yang kita makan. Ha? Ah, jumlah makanan yang kita makan. Okey. Ha, ah, Okeylah tu. Okey. So, uh, sebenarnya kalori tu, dia adalah satu unit pengukur nilai pengukur dia macam sentimeter, meter, liter. Ah, so kalori ni nak ukur apa? So kalori ni dia nak ukur tenaga. Okay, ha, so dia nak ukur tenaga. Uh, so kita makan Untuk dapatkan tenaga So kita makan sejumlah ni Berapa tenaga yang dia bagi Sebab tu dia kita kata Kita susah nak kata tenaga Tenaga-tenaga kan So sebab tu kita akan kata Kalori So kita akan dapat, Supaham eh Bila saya cakap kalori tu Oh jumlah tenaga yang kita dapat Okay uh, So jangan confuse lah So kalori tu sebenarnya Adalah salah satu, salah satu unit Untuk oh, tenaga uh, Okay So jadinya kita agihkan Okey, macam mana kita dapat 500 kalori tu kita nak kurang tu? So daripada uh, 8, mari 3858 tu, kita bahagikan seminggu ada 7 hari. So seminggu ada 7 hari, So kita bagi so dia ada 500 kalori. Ha, so faham eh? Ha, kita nak cut dia 500 kalori tu. Okay So jadi pengurangan sebanyak 500 kalori daripada diet sehari ditambah dengan aktiviti fizikal. So, kalau kalau tuan-tuan buat mampu eh? Mampu untuk terterangkan 500 kalori daripada makanan And then tuan puan boleh exercise 500 kalori bakar So tuan puan boleh dapat sekg seminggu So nampak tak dia punya formulanya kat situ Tetapi tuan puan perasan tak Dah selama 2 minggu tuan puan senam ni Nak bakar 100 kalori tu <mampu> Macam mana? Hebat tak hebat dia punya penangannya Ha eh tercungap-cungap eh sebab kita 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 jarang bergerak aktif macam tu bila macam tu rasa tak betapa sesenya so menyesal tak kenapa tuan-tuan makan Ya Allah kenapa lah aku makan banyak sangat susahnya nak burn so nampak tak kat situ so jadinya untuk uh, tu kita kita jangan pergi terlalu uh, tinggi sebab nanti kita frust <laughs> kita takkan kita tak dapat kita fresh kita tak uh, motiv kita tak uh, kita akan uh, a nak cakap, semangat kita tu turun nah uh, betul dimotivated kita akan semangat turun so kita dah takkan nak buat ha uh, eh so at least kita target yang ni kita dapat 500 kita rasa hmm. benda tu capai so dopamine kita akan meningkat kita akan lagi bermotivasi ha nampak tak sebab benda ni semua memainkan peranan dengan hormon eh ha, dopamine eh. dopamin yang bagi kita macam excited okay? so dengan 500 kalori saya bahagikan eh 250 kalori daripada makanan 250 kalori daripada exercise so nampak benda tu achievable tak eh ah ha, feasible tak boleh tak kita lakukan boleh tak diimplement di implement? boleh tak di apa dicapai ha, so nampak tak benda tu tidak apa ber, apa memberi kita tekanan kan so ni 500 ni 500 ni susah lah kan so 500 je so 250 daripada makan air apa dia boleh apa semua makanan atau air 250 daripada Uh, selesai. So 500 kita dapat turun 500 dan seminggu. So kalau tuan-tuan buat betul-betul buat, semua 100 sebulan boleh dapat 2 kg. So kalau tuan tuan puan ada 3 3 bulan ni kan. Ha so uh, eh sorry 2 kg, 2 kg. So 2 kg 3 kali 3 bulan dapat 6 kg. Banyak tu tau sebenarnya. Ha uh, eh okey. Ah uh, sorry eh kalau ada bunyi-bunyi kan takut saya nangis. <laughs> okey. So next. Sa yang perlu jaga adalah Ah ha, ini dia. So back to basic macam mana kita nak menjalankan gaya hidup sihat. Sebab dia sangat mempengaruhi. Okay, Ha dia mempengaruhi sebenarnya. So, uh, tadi saya dah bagi sedikit hint. Sebenarnya dia mempengaruhi hormon-hormon kalau kita tak jaga Okay. So, uh, okay. Kat sini eh, kalau tengok eh. Okay, kenapa saya kata dia mempengaruhi hormon? Okay, sekarang ni kita itulah semakin canggih. So, kita pun pelbagai kajian. So, sebenarnya bila dah ni kita kaji balik juga. Kenapa agaknya semakin ramai yang berlebihan berat bah badan. So, kita berbalik kepada, kita tengok, so kita jumpa. So, chrononutrition okay so ini sangat sangat mempengaruhi apa maksudnya chrononutrition ni jaga waktu makan sangat penting jaga waktu makan dan gaya hidup Okay, yang pertama sekali badan kita akan uh, dipengaruhi dengan uh, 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 badan kita sangat sensitif dengan cahaya apabila dia terdedah dengan cahaya Uh, dia uh, memang uh, sebenarnya cahaya mem diperlukan untuk regulasi tubuh badan kita. eh? Dia sensor. Dia sebagai maksudnya sense untuk badan kita bergerak. Okay? So dia terkena cahaya, badan kita akan bergerak aktif lah. Dan uh, dalam, ni dia buatlah dia punya sistem apa-apa-apa. Tapi apa yang berlaku sekarang, orang tak tidur lambat. Eh? Okay? bila dah waktu malam pun masih terdedah dengan cahaya. Cahaya itu datang dari mana? Daripada lampu, daripada TV, daripada handphone. Walaupun dah tutup lampu, tetapi masih menghadap hand handphone. Handphone tu memberi cahaya. Okay? So dia sebenarnya dia mengganggu kita punya hormon. Uh, eh, okay? So gangguan kat situ dia dia, dia memberi gangguan kepada regulasi badan kita untuk dalam regulasi glukosa dalam badan. Eh? Pencernaan glukosa tu. Okay? So dia memang mengganggu kat situ dan lama kelamaan dia boleh menyebabkan kita a uh, apa resisten dekat situ. Eh okey itu yang pertama. Yang kedua adalah apabila tuan dan buat kita uh, rasa makan kita adalah dipengaruhi oleh hormon uh, apa nama tu? hormon uh, leptin dan hormon ghrelin. Ha uh, okey. Hormon leptin dihasilkan oleh sel lemak Eh hormon grelin dihasilkan untuk membuatkan kita untuk makan. Dia memberi kita rasa lapar. Leptin memberikan kita rasa uh, setaiti, kepuasan. Okay? Apabila kita malam, kita tidur lambat, dia akan mengganggu regulasi pengeluaran hormon tersebut. Uh, eh? Okay? So uh, secara uh, apa? Uh, secara semula jadinya. Badan kita sebenarnya memang kita akan lapar semuanya dalam 3 ke 4 jam okay? ha. Tapi bila tuan-tuan puan -tuan tak tidur pada waktu sepatutnya 4 jam Lepas tu kita akan lapar semuanya tu makan masuk dalam pukul 1, 2 Lama-lama okay, boleh menyebabkan pertambahan berat badan Dan juga apabila tidur lambat Dia memang mempengaruhi uh, uh, hormon ghrelin tu Sebenarnya macam saya kata tadi dia dah mengganggu dari segi kita punya sistem regulasi glukosa. And then uh, dia akan menyebabkan ghrelin, uh, hormon grelin tu meningkat. Hormon grelin ni tadi yang saya kata tadi dia adalah memberi kita rasa lapar. Perasan tak kalau tuan-tuan pergi jalan-jalan lepas tu maksudnya hari yang maksudnya hari yang ada hari yang memang kita akan makan banyak sangat malam tu. Eh lepas tu esok bangun pagi pagi kala tu eh laparnya, kenapa malam tadi padahal dah lah tidur lewat, makan banyak, tapi bangun pagi lagi jadi lagi lapar ha, kat situlah sebenarnya, hormon kita dah terganggu, hormon ghrelin tu meningkat, eh sebab kita ambil waktu malam, tadi semua tu lah kita tidur malam eh okay so paling penting saya nak kata, tolong jaga waktu makan, 3 ke 4 jam sebelum tidur dan pastikan by 11 ataupun 10 tu sebenarnya kena tidur Ah, eh, memang kena tidur. Sebab apa? Satu juga bila kita buat tidak Naya, dengar tak? Ha, dengar nak tanya. Kalau Aha. kita buat IF macam mana pula? Okay. Apa komen puan? Okay. Ah, okay, saya cerita habiskan <laughs> ni dulu nanti saya akan cerita juga. Sebab dia berkaitan juga dengan IF. Okay? Okay. Yes. So, uh, apa tadi ya? Uh, apa tadi? Alamak, oh, lupa. <laughs> tidur. Ah fokus 10, tidur fokus 10. Tidur awak tidur. Okey, bila tidur, apa nama tu? Ah, kita sebenarnya badan kita ada organ untuk detox. Ah. apa dia? Cuba siapa boleh teka? Apa organ detox kita? Allah hati, dah ajarkan ah. Ya? Okey. Liver. Ah, betul. Bagus. Ah, ni mungkin ada yang sebelum ni kan? <laughs> Okey. Bagus. Ha ah, ingat lagi. Hati kita adalah organ detox yang paling sempurna. Sebenarnya itu saya kata, kita tak perlu pun produk-produk yang macam kata air detox lah, apa detox lah, segala detox. Badan kita Tuhan dah jadikan sangat cantik. So kita kena jaga je dia punya sistem. Okay? So untuk badan kita detox yang sangat sempurna adalah di waktu kita kena deep sleep. So sebab tu saya kata pastikan kita tidur dalam 10-11 tu dan detox tu berlaku dalam itulah 12 ke atas sampai pukul 3 pagi. Ah ha, itu adalah waktu badan kita detox. Waktu pastikan kita dalam deep sleep. Bila deep sleep dia punya function tu sangat berkesan. Okey. So jadinya macam mana pula kita jaga buat, apa nak buat betul-betul kita tidur. Ah ha, sebab itulah kita ajar juga exercise. Exercise sangat membantu juga dia memberi kita meningkatkan hormon serotonin. Ah ha, tu ada tu memang salah satunya serotonin lah serotonin, ha, endorfin buat kita rasa gembira, serotonin buat kita rasa relax mudah untuk kita tidur. So nampak lah. sebab tu saya kata dia kena gaya hidup sehat. Sebab tu tuan-tuan orang kena bersenam. Okay. So alah dia dah ni balik. Start balik. Hmm, okay. So ini tadi kata siapa yang nak kata nak kaitkan dengan IF. Okay sebenarnya saya tak halang untuk tuan-tuan buat IF. Okay. Ha, sebenarnya. Tapi janganlah terlalu yang melampau sampai yang 20 jam 24 jam tak perlu sebab badan kita perlu makan sebenarnya eh eh kita perlu makan suara okay. suara kau tak apa, apa dengar sangat okey dengar tak dengar tak jap sekejap Mute. Dengar. dengar tak ah okey dengar dengar, dengar. okey so jadinya a uh, saya tak halang siapa nak buat IF boleh tapi ingat IF bukanlah adalah kunci untuk tuan-tuan boleh makan binge eating. Maksudnya aku aku dah tak makan berapa jam ni. Ha lepas ni aku nak makan lah apa-apalah. Ha segala benda mak nenek nak makan. Tak. Bila tuan tuan buat IF maksudnya sebenarnya tuan tuan pun jaga ya, apa eating window. Okay. So sebenarnya seeloknya a apa nama tu kalau tuan tuan nak buat IF buatlah last makan dalam pukul 6 ataupun pukul 8 eh, pukul 7. Ha, eh breakfast dilambi maksudnya kalau kalau boleh dalam 12 jam ataupun tak lah, sebenarnya kalau jaga betul-betul eating window, tuan-tuan puan -tuan jaga saiz makanan dan tuan-tuan puan -tuan exercise sebenarnya tak ada masalah. Cuma saya kata jangan jadikan benda tu sebagai untuk makan yang bukan-bukan, makan binge eating uh, dan uh, pastikan apa yang tuan-tuan puan -tuan -tuan ambil tu kena berkualiti. Apa maksud saya berkualiti? Pastikan apa yang tuan-tuan ambil tu memang cukup. Kena ada karbohidrat, kena ada protein, kena ada sayur dan buah. Sebab kita suruh makan apa yang kita suruh makan ni saranan ni adalah untuk membantu fungsi regulasi tubuh badan tuan-tuan dan -tuan, puan. Kita perlukan vitamin, kita perlukan protein, kita perlukan karbohidrat. Uh, eh okey. So benda ni adalah untuk membina darah, membina otot, fungsi saraf. Ha uh, eh adalah kita exercise. Bila kita exercise kita kena fuel balik kita punya otot tu. Nak jadikan otot balik. Okey. Kemudian vitamin minerals tu untuk kita punya ni lah. Uh, apa? Uh, sistem pertahanan tubuh kita. Eh, karbohidrat kena makan sebab situ juga antara sumber uh, untuk pembakaran tenaga dan untuk uh, nerf lah saraf semua. Uh, nampak tak? So sebenarnya sebab tu kata bila buat IF tak ada masalah tapi pastikan makanan yang tuan-tuan akan ambil tu adalah berkualiti. Sebab nanti bila tak cukup, nah tu yang nanti boleh jadi apa darah rendah, eh, anemik sebab tak cukup nutrien tu. Okay? Uh, kemudian sebenarnya uh, apa nama tu? Ah uh, tu saya kata dia jaga eating window ataupun waktu makan tu kena jaga. Eh okey. Tapi kalau nak buat IF jangan terlalu ekstrem. Uh, dia masalah uh, mentaliti rakyat Malaysia ni bila kita kata ada sesuatu benda tu baik dia akan sangat ekstrem ataupun dia obsess. Ah ha, itu masalahnya bila di Malaysia tak kisahlah apa makan ke buat benda-benda yang bagus ke yang akan jadi sangat obses Jadi sebab tu kita sebenarnya tak adalah kita akan promote beriri kita hanya kita akan bagi tahu polisi kita memang balance moderate variety. Patuh yang tu ikut saranan. Kita tak akan promote yang benda-benda tu. Kita hanya akan bagi mengikut uh, keperluan ataupun melai macam nilah nasihat eh kita takkan macam uh, bagi pun beri ria macam tu so dah faham kan apa fungsi dia so boleh buat IS tapi pastikan makanan jaga tapi je, lepas tu eat window dia janganlah terlalu lama okey okey next usunlah jangan tolak-tolak tu tolak, pun tolak. kan hmm eh ni pun boleh okey yeah. so apa yang perlu makan inilah dia ha, eh so tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan, puan ikut je yang 1500 tu So apa hidangannya? Sayur tiga hidangan, buah dua hidangan. So karbohidrat tiga hidangan. Eh, Protein kena ada daripada kekacang, kena ada daripada ayam daging telur, kena ada daripada ikan. Okay. Okay, susu dan produk susu untuk satu hidangan. Okay. So, jadinya untuk ni memang saya sarankan kalau boleh kurangkanlah. Ataupun kalau boleh elakkan benda manis, lagi bagus. So, tak perlu pun air manis. Ha, eh, okey. Tak perlu sebab tuan-tuan pun dah dapat air manis tu. Eh, maksudnya karbohidrat tu gula tu daripada karbohidrat. Okey. Okey, so kat sini. So macam mana cara memang kita tak ada benda lain. Senang je. Kita sebab diet ni tuan-tuan puan, dia adalah kena satu um, apa satu kaedah yang tuan-tuan dan -tuan, puan-puan buat, boleh buat dan tidak me, apa memberi tekanan kepada tuan-tuan puan mudah untuk dilakukan dan boleh diteruskan sepanjang hayat. Mm ha -hmm. uh, okay? so tak, nah, boleh ke kalau katakan lakukan fat diet boleh ke makan ikut satu diet aja. je uh, eh okay? So mm -hmm. saya rasa lama memang nilah ha uh, eh. Uh, kalau ikut kajian pun kalau sesiapa yang menggunakan ah uh, apa uh, suplemen ataupun uh, ganti pengganti satiety. Ha uh, eh okay? pengganti makanan macam tu. Maksudnya makan produk ke apa ke. Dia ambil masa, dia paling lama pun dia boleh tahan dengan diet tu adalah setahun. 12 bulan. Paling pendek 6 bulan. Selepas tu dia akan jadi lagi dahsyat. Yo-yo diet. Okay. Macam saya kongsi sikit lah macam Saya rasa semua rata-rata dah dengar Yang siapa tak kenal Khairul Amin kan Okay So dia pun dah share share hari tu kan Ah ha, dia kata. So mula-mula dia dia cuba diet diet yang sangat ekstrim. Okay? Bila dia cuba diet yang sangat ekstrim, last last dia dia rebel. Okay? Ah. Ha. Ha, maksudnya bila kita terlalu stres badan kita kita akan bila kita ada craving kita akan binge eating dan kita akan makan lebih lepas tu sebab kita stres okey so sebab tu sebenarnya kita sarankan suku-suku separuh ni kita tak tak bukan kita kata tuan-tuan tak boleh makan ayam masak lemak bukan tak boleh makan ikan goreng Ha, kita kata boleh sebenarnya. Tak ada isu pun. Ha, eh, okay. Tetapi macam mana kita nak aturkan tu. Dalam menu planning kita kena kita kira, -kira setahu. Okay. Ha, so pastikan eh, suku-suku separuh. Suku kena ada karbohidrat, suku protein, separuh sayur dan buah senang je sebab so tuan-tuan tak perlu nak, nak kena bawa penimbang, kena timbang berapa kg krim nak kena ambil. Nampak tak benda tu? Nampak tak benda tu menyusahkan dan sangat rasa jaya susahnya nak, nak nak buat. So bila tuan buat ada konsep suku-suku separuh ni, atas pinggan apa, -apa pinggan pun tuan-tuan boleh amalkan, okay so ini dia. Kalau nak katakan yang betul-betul saiz sebenar, inilah saiz sebenarnya sebenarnya. Macam saya kata tadi kan sayur kan, tiga hidangan sayur. Berapa banyak lebih kurang satu sendok untuk satu hidangan tu. Okey, so saya makan tiga lah. Okey. Kalau yang tak be, tak masak lagi satu cawan, macam ulam-ulaman salad eh. Cawan tu nampak kan tu kan bawah tomato tu kan dalam cawan tu kan. Okey. Kalau dah masak setengah cawan, kita tapi kita tak cedok pakai cawan, kita pakai sendok. So lebih kurang satu sendok. Sendok tu sendok yang macam maksudnya membumbung eh macam tu tanpa kuah. Ah ha, masih maksudnya soli ataupun memang hanyalah sayur di atas sendok itu. Kalau katakan sudu lebih kurang 4 ke 5 sudu. Pun sama. Pada sudu tu hanyalah sayur semata, tak ada kuah. Ha, eh. So buah dua saja dan nah inilah dia. Kalau durian, musim tengah durian ni kan. Ha, berapa ulas? Dua ke tiga ulas sahaja. Itu pun durian kam Kampung, bukan durian musang king ke apa tu yang biji kesek kecil tu kan. Isi tebal lah. Tu kena dah seulas lah. okay. So kemudian kau tengok kat sini, potong-potong. Ha, kalau susah nak ingat, anggur berapa biji, apa berapa biji. Lebih kurang segenggam tangan. Okay. Segenggam tangan. Ha, kalau yang biji-biji kecil-kecil tu lah. Ha, kalau bilongan tu bukan sekilo, bukan sekilo dia adabnya eh segenggam sahaja lebih kurang 8 ke 8 lah. okey okey ha tapi diingatkan ya tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan buah adalah gula ringkas so bila tuan-tuan dan -tuan, puan dalam menurunkan berat badan sebenarnya dia agak uh, mempengaruhi lah ha, sebab dia gula ringkas so dia karbohidrat juga Uh, kategori antara kategori karbohidrat juga sikit so kalau buah yang manis-manis tu kena kawal kuantiti dia uh, eh, bukan kata kita kata buah boleh makan je eh uh, okay. so kemudian uh, eh tadi saya dah cover eh maksudnya faham eh yang IF tu uh, lupa lah nak tanya balik tadi faham tidak okay. so kalau uh, so saya tunjuknya eh? kalau 1500 saya, saya galakkan 1500 satu hari amalkan je 1500 satu hari bukan satu hidangan Okay, satu hari maksudnya satu pinggan sihat tu mana 1500 ini bahagi tiga. Satu pinggan sihat tu bersamaan dengan 500 kalori. Okay. So 500 kalori uh, tu lah breakfast 500 kalori, lunch 500 kalori, dinner 500 kalori. Okay. So nanti buat tapi uh, kalau tuan-tuan puan -tuan boleh rasa exercise apa 500 kalori burn 500 kalori nampak tak? Tuan-tuan puan -tuan hanya ambil dapat 1500 eh, 1000 kalori je. Eh, so dia tak adalah makan yang tuan-tuan makan tu disimpan. So kalau tuan buat exercise, dia bakar yang dalam badan juga. Okay, nanti masuk saya. Okay, so kemudian ni lah saya sidangan Eh. Ha, ada orang kata tak nak makan nasi, nak makan roti, nak makan mie. Ha, eh. Tapi roti tu hentam sampai enam ke enam keping lah rasa eh. yang bagi betul-betul puas. Ha, <laughs> kan, ha, salah Eh. Sebab dua sendok nasi tu tuan nampak tu kan. Sama dengan dua keping roti. Roti dia punya kalorinya. Jadi saya galakkan makanlah nasi. Sebab bila Tuan Ahmad makan nasi, Tuan Ahmad jumpa lauk protein. Lepas tu Tuan makan dengan sayur dan buah. Kalau roti tu biar secahari je. Ha, eh, okay. Tapi kalau Tuan boleh buat wrap ke apa ke benda yang, yang boleh dengan apa masukkan apa protein dan sayur baguslah. Okay. So, uh, mi tu pun sama lebih kurang dua sendok. Eh, dua sendok mi sama dengan dua sendok uh, nasi. Dua sendok kuih sama dua sendok nasi. Tapi bihun lebih kurang tiga sendok. Okay? Ha, uh, bijirin. Satu cawan bijirin. Ni bijirin yang kosong eh. Bukan honey star ke. Yang disalur gula ke apa. Granola pun hati-hati. Sebab granola pun sekarang banyak yang berperisa disalur gula. Itu kita tak nak. Kita nak plain saja. Ni pun sama eh, kentang. Dua biji ubi kentang secara sederhana sama dengan dua sendok nasi. So kalau tuan puan makan, masak sup ayam. Okay, letak kentang dalam tu. Ambil dua sendok nasi, cukup betul dah. Tapi sekali ambil juga kentang. Uh, dalam lebih kurang, uh, kalau tuan puan ambil dalam 4 kub. Uh, katakan kentang kita potong 4 kan, dalam 4 cube. Maksudnya tuan puan dah ambil 3 serving, uh, bukan 3 serving, 3 exchange ataupun Uh, satu setengah hidangan karbohidrat kat situ. Ha, uh, eh, okay. ha, uh, kita sedangkan tadi satu hidangan je. Tapi kalau tuan-tuan ambil tu senuk nasi, satu biji kentang, dah satu setengah hidangan dah kat situ. Ha, uh, eh, kalori dah lari sikit. Okay? Faham eh? So, dari segi pemilihan karbohidrat, pernah dengar uh, glycemic index, glycemic, eh, glycemic load, apa tu? Okay. Uh, Seeloknya ambillah glycemic index yang Ah, uh, rendah, Eh, maksudnya glycemic index rendah tu maksudnya kita ada masa berapa lama lagi? Ya, tinggal 10 minit lagi, okey. Saya cuba ni. Eh. Uh, okey. Uh, apa nama tu glycemic index ni? Ah, uh, adalah bila masuk badan ah uh, kecepatan kadar kecepatan ni untuk bertukar menjadi gula. Ah, uh, tu GI, glycemic index. Eh, kadar dia bertukar untuk jadi gula tu cepat. Tu kita tak nak. Sebenarnya kita nak perlahan, secara perlahan. Okay. Glycemic load GL ni pula glycemic um, dia adalah a uh, berapa saiz glukosa tu bila tuan-tuan makan satu ketul kentang tu dia uh, memberi kita berapa banyak a uh, karbohidrat. Uh, itu maksudnya. Eh, okey. Ha, uh, so, ha, uh, itu bezanya lah. Okay. So, sebenarnya kita nak jaga adalah GI itulah. Okay. GI itu, kita tak nak makanan tu masuk badan, dia cepat naik. Uh, okay, so macam mana kita nak pilih GI rendah adalah pastikan makanan tu memang uh, tinggi serat lah. Makanan yang tinggi serat tu, uh, maksud contoh macam uh, whole meal product lah. Eh? Okay, oat. Kemudian, um, buta dia kata, walaupun dia GI, uh, oat tu GI uh, rendah, tapi kalau ambil banyak, GL dia tinggi pula. Uh, sebab tu kena saya ikut. Sebab tu kita makan, kita kena ambil GI yang rendah, kita kena makan ikut saranan. Okay. Uh, apa nama tu? Uh, tadi uh, macam mana kita nak kalau G, sesuatu makanan tu GI dia tinggi macam mana kita nak uh, rendahkan dia kita makan sayur sebab tu kena makan sayur ada orang tanya boleh tak makan buah je tak makan sayur tak boleh memang kena makan sayur belajarlah makan sayur cuba lebih 25 kali tak boleh nak telan uh, barulah cari kaedah lain okey kena makan sayur Belajar Okey macam saya kata tadi no pain no gain kalau nak kena gigihkan. Ha, eh. Sebenarnya lama-lama tuan-tuan boleh terima sebenarnya sayur. Cari sayur yang tuan-tuan boleh rasa. Boleh makan dulu. Ha, janganlah makan yang tak boleh makan. Mesti ada bunyi yang boleh makan. Okey? Okey. So kat sini ni saya kata tadi gula apa kan? Kita nak tadi adalah uh, yang kompleks karbohidrat. Pastikan apa-apa kalau tuan-tuan ambil karbohidrat uh, ambil yang kompleks. Okey? Ha, macam buah saya kata tadi dia fructose, fructose ni banyak dalam buah galactose ni gula dalam susu glukos ni biasanya kebanyakan pada semualah karbohidrat okey tapi specialnya fructose ni memang daripada buah galactose dari susu ha eh so di sini, sini sini tak apa yang ni bacakan dulu nanti boleh tanya kot dalam group okey saya takut takut tak sempat okey so ini saya kata tadi kenapa kita kena ambil whole meal Ha, beras kan, so kalau beras perang, contoh macam oat pun kan, macam gandum kan Gandum tu sebenarnya dia oat, tapi bila dah buang sekam bagai segala tu Kita ambil dia punya putih kanji semata tu, ha, tu je lah tinggal tepungnya okay? ha, So sebenarnya kita kena ambil yang ni, sebab bila beras tak kisah pun beras apa Sebenarnya, tapi bila beras perang, kita tak buang kulit Bila dia tak buang kulit, dia punya fiber dia tinggi Eh, ha, sebab tu kita galakkan ambil yang fiber tinggi lah. Sebab tadi kita nak apa tadi? GI rendah, rendah. Dia slow release dia punya glukos dalam darah. Dan juga sebenarnya bila macam tu kita akan, bila serat tinggi kita akan kenyang lebih lah. Lama. Inilah stroke tu beras dia lah. Eh, okay. So kalau protein, saya rasa tak ada isu protein ni untuk orang. Saya rasa orang akan ambil. Okay. Pelbagai kan eh Tapi kalau boleh per, aa, Dapatkan juga daripada Sumber legum eh Atau kekacang eh Ambil juga tempe Hmm Okay yang ni Yang ni contohlah Entah Contoh ada apalah saya rasa Eh tu saya kata Sebenarnya bukan saya kata Tak boleh makan Boleh kari boleh makan Tapi aa, Kuah jangan ban Banjir itu je Tips Sayur ikut Apa Nasi ikut saranan kuah jangan banjir. Kalori banyak juga pada ku. kuah. Ambil dalam sekadar satu ke dua sudu sahaja. Eh, okey. Saya kata bukan saya tak bagi masak lemak tapi jangan banjir. Okey. Kau tengok kat sini. Ha, inilah contoh saiz. Kau 1,500 tu orang boleh ambil tu kan. Ha, so yang sebelah tu 1,200. Ha, so bukan saya kata perlu berlapar. Sebenarnya kalau makan ni semua kenyang je. Okey. Lepas tu jangan lupa minum air, air kosong wajib dapatkan eh kalau rasa tu sebelum makan minum air gelas satu gelas, lepas dah makan minum air satu gelas. Selowaktu tu, tu sebenarnya tuan-tuan tak perlu snacking, tak perlu snacking. Ingat, dalam badan kita badan kita dah ada simpanan tenaga. Kita nak gunakan tenaga dalam badan kita. Okey? so minum air kosong kalau rasa lapar cuba minum air kosong dulu. Kalau rasa masih lapar ambil lah tu yang kat sini saya kata snacking. Snacking pastikan yang high fiber. Apa dia? Mungkin buah ataupun kekacang, eh. Tapi kekacang ingat jangan ambil banyak pula sebalanglah. So, eh lebih kurang segenggam sahaja. Okay So ini kalau katakan perlu juga snacking ataupun sesiapa yang mungkin uh, buat berpuasa kan siapa yang uh, tapi saya uh, itulah bila IF saya galakkan tuan-tuan puan baiklah puasa sunat. Bila puasa sunat dapat balik Okey. <laughs> uh, cuba dah pakai isnin, Selasa, Khamis tu buatlah puasa sunat. So nak diingatkan kalau bila puasa sunat tu mungkin ada yang nak morih ke kan. Ha uh, lah hidangan yang ni jangan jangan nak uh, kalau boleh ambil yang sihatlah. Ini contoh eh. Okey. Kemudian air manis. Tiga bulan ni tuan-tuan berpuasa lah. <laughs> air, air manis ni. Berpuasa lah daripada mama. Mungkin kalau nak cheat pun, cheat untuk satu mil. Saya dah terangkan juga air tu. Cheat satu mil. Bukan satu hari. Okey? Ha, ni saya tegaskan. Sangat tegaskan. Ha, eh, biasa orang akan, bila orang tak bermula tu sebab apa tu lah. Alamak dah tersalah makan lah ini. Ha, tak apalah esoklah kita start. Tak. Sebenarnya tuan tuan boleh betulkan balik untuk next meal bukan untuk esok hari. Okey, ingat tu. Okey, so ni eh, ha, tengok tu berapa banyak, banyak gula, berapa banyak, banyak kalori. Ha, sayanglah kalori anda. Okey, ha, janganlah jangan ambil. Hmm, eh? Okay okey. Ha tu dia. So ada apa-apa nak tanya tak? Ah, penat. <laughs> ke dah dah masing-masing dah ke mana-mana dah. Nak ah, bertanya. Ah ya. uh -huh. uh, untuk GI uh, sebelum ni yeah. Saya pernah dengar lah, kalau kata GI untuk nasi tu selalunya tinggi. Tapi kalau kita nak rendahkan GI bagi nasi tersebut, dia suruh macam contoh kalau kita masak malam ni, kita simpan sampai ke esok hari, esok hari baru makan. Dia macam dia kata, carbohydrate dalam tu dia telah dikentalkan. So dia untuk menjadikan dia, GI dia jadi rendah tu, maksudnya resistant terhadap untuk, untuk jadikan dia tukar jadi glukosa tu dia lebih susah lah maknanya GI dia direndahkan betul ke macam tu? Dia ada yang tu lah Contohnya macam masak berkali-kali tu ha, betul. saya tahu lah tu yang juga yang oh, sebab tu orang tua-tua dulu dia tak bagi uh, makan kalau orang pantang, uh, jangan makan benda yang dimasak berkali-kali. Uh, dia memang ada. Dia memang ada merubah sedikit uh, apa komposisi karbohidrat itu. Ha, uh, eh, okay. Tapi macam saya kata tadi, Uh, sebenarnya kita tak perlulah bersusah payah sehingga situ dah masak nasi kena tunggu pula esok. Ha kan dah satu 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 tambah satu step lain lagi pula kan. okay uh, sebenarnya bila uh, konsep dia macam mana kita nak uh, rendahkan sesuatu makanan memang ada makanan dia tinggi GI tapi kita perlu juga nak ambil jadi macam mana kita macam nasi dia tak tinggi dia medium eh dia dia pertengahan dia tak tinggi. Jadi macam mana kita nak nak tinggikan eh kita nak rendahkan uh, GI dia macam saya kata tadi dengan kehadiran serat. Dengan kehadiran serat. Sebab tu tak boleh tinggal sayur. Okey, itu satu. Kemudian beras mungkin tuan-tuan puan-puan puan, boleh tukar kepada beras pirang. Beras pirang pun dah low GI. Jadi saya tak maksudnya bukanlah maksudnya saya kalau boleh jangan uh, jangan terlalu tu saya kata jangan terlalu macam uh, buat perkara yang yang lebih. Ha, uh, tapi kalau tuan-tuan nak buat boleh lebih tak apalah tapi saya rasa Uh, lebih baik kalau pun makan secara biasa masak secara normal makan apa yang ada permudahkan yang boleh mudahkan tapi konsep dia nak ting nak rendahkan GI memang kena tinggikan serat so ambillah sayur ambilkan sayur uh, sebab tu saya kata tak ada jalan shortcut maksudnya tak nak makan sayur tak boleh makan sayur so kita buat kaedah yang macam ni jangan kena makan sayur Okay, so menjawab tadi saya galakkan ambillah sayur untuk rendahkan. Lagi satu tips, kalau kita craving tiba-tiba nak makan benda manis. Tiba-tiba memang kan, saya tahu untuk wanita bila nak period, dia akan datang satu angin yang memang rasa semua gala benda mak nenek nak makan. Entah apa-apa je benda nak makan benda merapu. Termasuklah diri saya. Sebab kita insan, eh kita bukan sempurna. Kita tak kita bukan robot. Kita ada punya perasaan semua. Kita ada nafsu. Jadi macam mana kita nak kawal? Boleh makan Macam saya kata tadi Kalau nak makan Benda yang macam tu Macam saya lah Okay Jangan makan Masa waktu kosong Perut kosong Jangan ambil Masa perut kosong Ambil Selepas hidangan utama Selepas tuan-tuan Ambil satu hidangan Yang lengkap Berhasiat Okay Lepas tu Baru ambil ha, eh Ambil tu Janganlah makan Yang beria Ambil lah sekadar Untuk uh, Apa Hilangkan rasa craving Itu sahaja Mungkin dalam tiga empat suap je lah. Janganlah sampai satu kek ke apa. Okay? Uh, apa nama tu uh, nak ambil benda yang yang high GI, benda yang contoh macam tu lah. Benda-benda uh, benda yang, benda -benda yang manis ke apa ke. Uh, makan selepas hidangan utama yang berat. Ataupun tingkatkan pengambilan serat. So at least bila kita makan, dia takkan gula tu takkan shoot tinggi. Ah, ha, eh kita tak nak. Tu saya kata tadi kita tak nak berlaku gula tu tibu, shoot tinggi. Kita nak dia diriliskan perlahan-lahan. Jadi sebenarnya kita makan macam tu, serat yang ada dia akan timbalkan sikit, slowkan sikit penyerapan penukaran gula tu, pencernaan gula tu. Okey, tapi bukan saya kata kena makan setiap masa. Macam, oh, bolehlah macam ni setiap kali pun boleh makan. Tidak. Ha, tuan-tuan buat -tuan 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 kena ingat kena nak turunkan berat badan kan. So kena jaga makan. Okey? Ha, okey. Apa-apa lagi tak nak tanya? Puan nak tanya? Uh -huh. Kalau dekat uh, ibu pejabat KKM tu kan? Uh -huh. dekat. mana yang uh, apa tu yang kita yang tadi Puan cakap boleh buat apa pemeriksaan di mabat badan? Uh, ah okey. Uh, Google aja. Uh, Pusat maklumat pemakanan. Pusat maklumat pemakanan Putrajaya dia dekat blok E3 pasal pas uh, kompleks E dia blok E3. Tapi saya akui saya minta maaf awal-awal lah sebab kat situ memang uh, saya rasa kalau kompleks E tu memang terkenal dengan uh, masalah parking. Uh, cuma dia dia memang mencabar sikit lah. Uh, tapi saya galakkan apa-apa pergilah ke sana. So kita ada apa embody Inbody tu memang dipakai masa setakat ni uh, mesin tu adalah yang memang standard goal lah eh, untuk mengukur uh, otot dan lemak uh, dalam badan uh, dan memang dipakai oleh ISN lah juga untuk monitor monitor dia punya atlet. Atlet kena monitor eh sebab dia, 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 dia ukur uh, otot dia tu sebab untuk dia punya prestasi eh kualiti dia punya apa <coughs> uh, permainan tu. Uh, so sekejap saya try baca soalan eh. Benarkan ke sebab dah pukul tujuh hmm. boleh saya baca soalan sikit nak jawab. Ke dah, dah penat dah, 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 dah penat ni. Sekejap oh, macam mana boleh, ni? Boleh, boleh. Boleh eh? Boleh boleh. boleh. Ambil diet. Okey so okey lah tu lah. Salah satu cara mungkin kalau kita craving. Kenapa kita craving nak minum air coke, air pepsi sebab dia ada caffeine. Okey itu yang buatkan kita juga kadang-kadang eh -kadang, teringinnya nak minum air ni ha eh, sebab dia ada kafein ha dia macam eh, kopi dia jadi ketagih okey so kalau sekadar nak hilangkan craving ha, bolehlah boleh lah ambil yang ambil yang uh, macam nilah pep coke ke coke ke pepsi zero ke boleh kalau nak hilangkan craving tapi bukan jadikan dia sebagai oh tak apalah sebab dia zero ke boleh je minum hari-hari jangan kenapa kita kata tadi kita nak training balik lidah kita supaya tidak terlalu nak minum manis. Ha kita nak train balik lidah kita. Sebab bila kita biasakan kita masih minum manis saja, rasa manis, rasa manis tu kita ada rasa, train kita tak boleh nak train lidah kita. So sebab tu kita kena elakkan minum air manis tu So bila tuan-tuan puan cuba eh Cuba untuk elakkan air manis Selepas ni eh, Selepas dah buat challenge dalam 2 minggu Tak minum air manis Lepas tu puan minum air manis yang macam biasa Yang selalu puan minum sebelum ni Puan akan rasa sangat manis Kat situ lah tuan-tuan puan rasa Dulu betapanya aku minum air semanis ni sebenarnya Eh okay, dan dekat situ tuan-tuan puan akan mula ubah habit Oh, cuba kalau membuat air pun kurangkan gula. Ha, eh. Ha, begitu juga dengan masakan lah. Kalau masin ke kan kena kurangkan. Okay. So, kalau craving boleh tapi bukanlah sampai satu tin. Uh, sekadar dua tiga teguk untuk hilangkan craving sahaja. Selepas so, lepas tu kembali ke pangkal jalan. Okay. Jangan biasakan. Ha, tu. Eh, eh, Okay. Okay. Saya so, kemudian kolesterol tinggi saya apa ni doktor dah nak start ubat uh, saya minta tangguh dulu. Okey. Sebenarnya boleh maksudnya bila kolesterol tinggi sebenarnya orang kena buat aktiviti fizikal. Bila aktiviti fizikal tu dia akan meningkatkan uh, dia akan suppress triglyceride dia akan meningkatkan okay. yang kolesterol baik tu. Okey. Ah uh, kolesterol uh, apa lemak baik tu? Lemak baik tu a uh, apa uh, kita Bila kita exercise memang dia akan suppress yang lemak jahat Dia akan meningkatkan lemak baik Dalam masa yang sama kena jaga makan Apa-apa yang berlemak tu kena kurangkan uh, Ambil yang lemak Apa, la, apa Pufa lah Apa-apa yang pufa Maknanya polyunsaturated fat uh, Contohnya banyakkan ikan Okey Banyakkan pengambilan ikan Dengan serat Serat pun sangat membantu menurunkan paras kolesterol Okey so bila amalkan ni insyaallah cubalah cuba tapi uh, untuk yang ini tolong eh tuan memang eh puan ke tuan ke puan ni kan memang kena jaga betul-betul makan kena buat exercise dia boleh sangat membantu menurunkan kolesterol tu eh cuba tapi kalau katakan tak juga tak turun juga ah uh, tu memang uh, maksudnya ada mungkin uh, ada yang case uh, family history uh, dia memang dia dah lahirnya memang dia ada impairment dari segi dia punya masalah tu memang dia ada kekal je. Sama eh maksudnya macam uh, kolesterol tinggi, macam hyperlipidemia ke kan ataupun uh, darah tinggi. Uh, dia memang apa history tau family history. Sekarang memang uh, kajian terbaru menunjukkan sekarang kalau kita tak jaga makan, memang dia akan imprinted dalam DNA kita. Anak-anak kita ada masalah tu. Sebab tu tolonglah jagalah makan. Eh, okay? Walaupun nanti kita, walaupun anak tu kurus ke apa, dia ada masalah tu. Okay? So next, uh, tadi better boncik je. Boncik tu sebab tu lah tu. Apa nama tu? Subcutaneous, eh, subcutaneous tinggi, uh, uh, visceral fat tinggi. Tu disebabkan pemakanan. Puan jaga, tuan jaga makan, exercise. InsyaAllah boleh turun eh. Uh, okay, moncit tu salah satu indikator untuk NCD tau tuan. So sangat berbahaya. Dia boleh heart attack ke apa yang yang masalah sekarang yang boleh tiba-tiba tiba-tiba tu. Uh, tu tu salah satulah tu. Kemudian kalau oh. suka makan sayur tak suka makan buah, okey ke puan? Uh, makanlah juga buah. Saya kata tadilah dalam apple tu tak ada dalam vitamin dia mungkin tak ada yang dalam tempat lain. Macam apple tu dia ada dia ada apa nama tu? Ah uh, um serat yang apa serat larut yang boleh apa menurunkan kadar kolesterol juga tadi ha dia ada dalam oat ada dalam barley ada dalam apple okey makan-makan cuba belajar untuk makan ha eh okey lebih 25 kali tak boleh telan ha lah. itulah dia <tuh> memang tak boleh lah cuba makan cuba jadikan habit insyaallah boleh hilangkan perut boncit ha jangan uh, sebenarnya sebab biasa orang akan ingat buat exercise lah buat app app punya exercise lah apalah apalah semua kan Bergeria ni buat. Tapi lepas tu air manis tak buang. Habit minum air manis tak buang. Stres tak cuba kontrol. Sebenarnya bila stres, dia uh, menyebabkan kita punya perut buncit juga tahu dia. Tu dah saya kata hormon tadi. Hormon, bila kita stress hormon kortisol kita tinggi. Uh, dia me me mengganggu kita segala punya hormon. Eh, hey, okay. So, uh, Hilangan hilangkan perut buncit memang kena jaga makan. Bila tuan orang, orang jaga makan, memang dia akan dia akan susut eh subcutaneous fat dengan uh, apa visceral fat tu memang akan turun. Uh, kami buat diet, kita diet tu saya kata kami Kementerian Kesihatan uh, hanya um, menjalankan polisi balance moderate variety. Macam saya kata tadi, practice the diet that uh, yang you boleh buat sepanjang hayat. Eh, yang you tak rebel, yang you rasa susahnya nak menjaga makanan ni. Ha, eh, okay. So, uh, kalau boleh buat diet yang sihat lah. Ha, eh, okay. Okey, makan puasa suruh air mania ni ni. Makanan sihat yang kurang gula garam saya, saya mahal. Uh, siapa kata mahal? Tak juga. Masak, masak sendiri. Uh, bila masak sendiri, bila kita masak kita kurang garam, kita kurang. Jangan ambil produk. Tu saya kata. Orang semua nak cepat. Ambil produk tu. Produk kurang gula, produk kurang garam, produk ni ni ni. Masak. Macam saya kata tadi, bila once you nak commit, turunkan berat badan, you kena disiplinkan diri you, you kena sedia untuk berubah. Okay? Lifestyle memang kena berubah. Maksudnya, prepare food. Okay? Hari minggu, beli sekian-sekian lauk, pack-pack-pack-packkan pack, untuk hari ni, keluarkan untuk masak, punk hari ni nak makan apa masak ha, ha, macam tu jaga je makan Ma, um, apa pengalaman saya punya peserta siapa yang dia betul-betul turun memang dia jaga makan dia bawa bekal makanan dia sendiri kalau hari yang dia tak boleh dia amakan ah, ikut sku-sku separuh tu ha, so tak ada kata yang tak boleh kita manage masa tu okey ha, stress pun boleh manage ha, okey Uh, Set obes tak gerak, tak gerak, tak gerak Link kehadiran uh, Sepanjang saya ingat saya nak kawan nafsu makan Okay, kena ingat eh bila uh, um, puasa bagus Tapi uh, kena ingat uh, bila puasa tu Kadang-kadang dia boleh uh, dipik kita punya muscle So bila exercise kena pastikan buat betul-betul Dan makan tu protein kena jagalah intake dia Takut nanti kita memang tak, kita hilang masa bila hilang masa metabolism drop So susah juga kita nak turun berat badan. Ha, so apa yang bila puasa tu sebenarnya kan kita banyak turun air je. Ha, air dengan otot. Ha, eh, kena jaga-jaga. Okay. Weight loss, fat loss saya dah terangkan tadi. Bla Dah kot rasanya eh? Okay. So saya rasa ni nanti apa-apa boleh tanyalah coach yang dalam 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 uh, group tuan-tuan dan puan-puan ni. -puan, eh. So satu last saya saya nak ingatkan first cari big why, big factor untuk turunkan berat badan supaya kita kekal di jalan yang benar. Itulah satu yang membantu kita supaya kita tak terlebih makan. Jaga. Kena ingat memang kalau kita lebih makan memang dia akan berat, nambah berat badan bukan saya kata tak boleh makan. Makan ikut apa saiz hidangan kita. Dan bukan saya kata tak boleh nak cheat. Boleh. Cheat meal bukan day. Okay? Cheat meal. Kalau satu hari tu, kalau satu meal tu dah ter, tergelincir, betulkan next meal. Okay? Minum air kosong, suku-suku separuh, exercise, jaga tidur. Jaga waktu tidur. Okay? Bangun awal pagi. Lepas subuh tu jangan tidur balik. Okay? Itu sangat membantu kan eh, dalam kita punya pembakaran tenaga semua tu. Okey. Kalau nak tidur balik tidurlah balik waktu yang sebelum Zuhur tu. Ha okey. Ha tu je. So terima kasih. Saya minta maaf kalau ada kurang daripada saya. Ah ha, kalau ada apa-apa soalan boleh tanya pada coach. Nanti kalau nanti coach akan bantu juga dalam dalam apa? Dalam group eh. Okey. So nanti apa-apa dari semasa ke semasa kita akan kongsikan jugalah. Okey. Ha, apa-apa tips. Okey. Sekian terima kasih. Back to you. HCC. Okay Baik. Terima kasih kepada Puan Fitri di atas perkongsian yang sangat bermakna. Banyak ilmu yang kita dapat hari ini. Ingat cari big Y dan big factor, okey. So, jadi Puan Fitri saya ada pertanyaan sikit tadi para peserta ada minta untuk Puan Fitri share slide Uh, bersama peserta boleh ke? Puan Fitri? Eh, boleh boleh nanti nanti saya share kan. Yang slide hari okay. tu pun uh, hari tu punya slide dia lebih kurang tapi yang ni pun saya boleh share kan. Nanti saya yang hari tu pun boleh share. Sebab itu pun lengkap juga. Yang ni pun nanti saya share. Eh? Okey okay, eh. baik terima kasih. Jadi sangat baik kepada peserta yang mana ingin tambah uh, ilmu ataupun nak praktikan supaya lebih uh, mantaplah. So jadi saya rasa uh, kita dah melebihi masa yang telah ditetapkan, dah 7.11. So uh, terima kasih kepada peserta yang telah hadir pada sesi v kali ini. Uh, diharapkan uh, bersedia untuk sesi uh, pada esok hari, iaitu hari Sabtu, okey? Dan jumpa lagi semua. Terima kasih. Yang mana belum uh, isi link kehadiran, boleh tekan link di ruangan chat. So saya tutup uh, meeting kita pada hari ini. Assalamualaikum dan selamat berehat semua. Bye bye. -bye. Waalaikumussalam. Bye. bye, terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Thank you for watching!